Banjir di Kampung Jeriah Sibu Sarawak, pihak polis mengagihkan bantuan kepada penduduk terjejas. Menurut pemangku Ketua Polis Daerah Sibu, Superintendent Dr. Colin Babat, bantuan tersebut merupakan sumbangan daripada syarikat swasta di Sibu bagi meringankan beban penduduk yang terlibat. Bantuan makanan yang berupa 50 kampit beras dan juga 50 kartun mi segera kepada penduduk-penduduk di Kampung Jeriah dan juga di Kampung Seduan Jaya. Mereka ini adalah mangsa banjir. Beliau turut menasihati penduduk Sibu terus berwaspada dan bersiap sedia menghadapi sebarang kemungkinan bencana ekoran cuaca tidak menentu. Beliau ditemui pemberita selepas penyerahan bantuan makanan di Pusat Pemindahan Sementara Dewan Kampung Jeriah Sibu.